Hello. Okay, continue part 3. Punching in. Kita kena ambil 5 jantung. 5 jantung kat sini. Bendy jantung. Apa tak jadi lampu ni? Ada? Dia patut balik pula ke dia. Okay.
jauh dulu. Di belah kiri yang tadi masih ada satu. Empat, tiga, jantung. Ini patah balik pula. Aduh. Wih, boleh pula dia patah balik. Satu lagi. Satu, ini apa dah? Satu, ini apa dah? Ini apa satu? Kat luar
masuk situ. Thank you.
Thank you.
Okay, bye bye. It's done. All right, Joey. I'm here. Let's see if we can find what you wanted me to see.